Hari ni saya nak buat satu review mengenai erasable gel pen ni. Pen ni taklah mahal sangat, tapi function dia yang kita tak tahu. Okey, saya buat contoh ni. Okay, kita contoh macam ni. Dia tak boleh padam tau. Tapi kalau pen biasalah, tapi kalau pen ni kita boleh padam dia. Nampak? Tanpa kita gunakan liquid paper. Jadi kertas kita tak kotor. Thank you. Okay.